Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Hai, kembali lagi ke Zaf Vlog. So hari ni kita nak buat sikit reaction video tentang trailer terbaru TV siri Gen V spin-off kepada The Boys. Dan kali ni fokuskan kepada teenagers yang masuk ke universiti ataupun sekolah untuk mengawal kuasa mereka. Macam tu lah sekarang kan. So jom kita tengok trailer ni dahulu di Prime Video. So guys, ready? 3, 2, 1. Being a hero. Okay, ni The Boys. Welcome to Godolkin University. Hey! We've trained the best young heroes since 1965. Cuma dia obviously the boss. Oh! Tukar tu boleh ni. Tukar rupa. Dia kawal darah dia. What the fuck? I'm a ninja. Oh. Oh, ada ranking pun kan kat universiti. Oh, you fight off the apa? Siapa yang paling ni lah kat universiti tu? Tu dapat ranking pertama. Tapi kenapa ada something else ke? Oh shit! Eh, ada ni ah. Presiden tu. I exploded his tag team explosion. Eh. Freshman class savage. Oh, apa? Oh, kita akan banyak cameo daripada The Boys ni ni. Team. September 29 nak dekat dah, lagi sebulan lagi. Eh, best, best ah. Awak, oi, best ah. Sebab dia macam, oh, okay. Dia macam Sky High tapi reality. Dan dia ada dua story lah. Satu, dia orang nak kena kejar ranking. Sebab yalah, kat universiti tu siapa yang dapat top tu jadi top student tu, afterwards boleh jadi one of the apa? Tak tahu lah, the boys apa kan. But then ada something else, something yang haunting that school, yang mempunyai kuasa yang sangat-sangat ngeri. Mungkin diorang kena buru ke apa kan. I don't know, it looks good. I can't wait. Sementara nak tunggu The Boys punya sequel apa, fourth punya season ataupun The Invisible macam lambat lagi kan. But then jom kita tengok cerita apa nama Gen V ni dahulu. Okay, apa pandangan kan tentang trailer Gen V ni? Adakah korang anticipated untuk for this TV series ataupun tidak? Korang boleh beritahu bahagian komen. Itu sahaja untuk hari ni. Thank you very much for watching. Jumpa lagi pada Zaf yang akan datang. Thank you.